Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Apa khabar semua? Yeah, tengok suara dia, suara rokes, lemak-lemak madu. Okay, nama apa? Okay, nama penuh saya Muhammad Syukur Ilham Shah bin Syariah. Ilham. Korang Abis friendly saya... sikit boleh tak? Hai Ilham. Hai. Ilham okay. Di mana Ilham? Okay. Okay. Saya berasal daripada Gombak. Daripada Gombak. Okay, saya menetap di Gombak. Yes, saya. Saya membesar pun di Gombak. Okay. Memang tak lari daripada situ. Okay, alright. Okay. Okay. Saya kenal Datuk melalui Facebook. Yes, saya. Dan hari pertama saya dengan Datuk, saya kenal dia pada SPG, okay. Seminar macam ni. Okay. Pada 24 hari bulan September. Yes, saya. Di Kuala Lumpur Impiana Hotel. Yeah. Niat saya masa tu saya datang dengan adik ipar saya. Yeah. Niat saya semata-mata nak kenal ilmu yang Datuk nak bagi. Okay. Saya niat dalam hati dengan adik ipar saya, saya cakap, yeah, kita datang kita nak belajar aja. Alhamdulillah. Itu sahaja. Okay. Saya tak nak benda lain. Okay, saya. Okay. So, saya pergi kelas Datuk yang seterusnya. Okay. Alhamdulillah, selepas 3 hari saya dengan kelas Datuk, saya mula buat trading yang pertama. Tapi gagal. Okay. Okay. Saya belajar daripada trading saya yang pertama. Trading kedua pun masih gagal. Yeah. Itu trading ketiga, sebab Datuk ada selitkan tentang jati diri kita, yeah, melalui Islam. Okay. So dekat situ kekuatan kita adalah kad Islam kita lah. Okay. So hari yang ketiga saya trade, okay, saya serahkan 1%. Okay. Saya malam tu saya tergelak dengan isteri saya. Okay. Sebab saya buat placement terbalik. Sepatutnya saya nak buat 1 tapi saya buat 3. So in total saya buat placement position malam tu 3000 unit. Okay, faham. Okay. Sorry, 1000 unit option. Option. Untuk Adobe, alhamdulillah. Dia orang tak faham bahasa apa yang kau cakap. Kau ni dah bahasa lain sikit. Minta maaf. Dia tu kira... Okay, tak apa. Ilham yang rugi tu sebab apa? Yang dua kali pertama rugi tu? Rugi sebab saya tak tahu macam mana nak buat. Okay. Maksudnya apa? Money management ke apa? Tekan order salah ke apa? Timing salah? Dua-dua gugup tentu. Dua-dua salah. Okay, sebab kita baru nak apa implement, okay, apply apa yang kita belajar. Okay. Tapi selepas tu you bangun balik kan? Bangun balik. You beritahu I, you bangun balik. I bangun balik sebab I tengok balik buku Datuk bagi dengan video dia. Okay. I tengok balik revise apa buat revision balik. Alhamdulillah. Hari yang ketiga, hari keempat, hari yang kelima, Allah tunjukkan rezeki dekat saya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya dapat 756% ROI. 750% return ROI. Okay. Boleh cerita sikit apa saham-saham yang you beli Ilham? Saya beli Adobe. Adobe, pernah dengar Adobe? Bukan PDF. Adobe ya? PDF. Adobe, okay. Dia punya return yang saya dapat malam tu, alhamdulillah sebanyak $10,500. Tuan-tuan, return dia, profit dia $10,500. Berapa hari? Kalau ikutkan kiraan hari dalam 4 hari. 4 hari dia untung $10,500. Berapa modal? Modal saya $2,162. Macam tak nak tepuk eh. Ni. Dia bagi $2,000, dia sabar 4 hari, dia dapat balik $10,000. Terror tak Mamat ni? Tak ada. Faham. Tapi dia beli saham tu sama macam saham aku. Namanya apa? Adobe. Okey, lagi sama apa lagi yang you dah beli Ilham? Alhamdulillah, baru-baru ni minggu lepas saya dapat close Google. Yeah, good. Alhamdulillah, saya punya total placement, saya punya income yang saya dapat malam tu $1,265. $1,265 satu malam tuan. Bagi tepukan kepada Ilham. Okey, ada saham yang beli? Lepas tu Apple. Apple tak banyak. Dalam $130. $130 satu malam. Apple. Hari yang sama. Right. Hari yang sama dengan hari Jumaat tu. Okay. Hari yang sama juga, selain pada Apple, saya ada Facebook. Facebook. Okay. Facebook tak banyak, dalam $70. Dalam $70.